Assalamualaikum semua. Hai dan salam sejahtera. Nama saya Najmi daripada Kampung Nerd. So hari ni kita akan main Nioh. Dia adalah demo untuk game Nioh lah kan. Dia bawa keluar pada tadi. So game ni develop by Team Ninja Koi Tecmo. So kita orang kata apa, kita jom kita main ya. Aku lupa nak announce something, iaitu Gamer Malaya ada buat giveaway khas untuk dia punya apa nama first anniversary. So aku ada sponsor sikit satu benda. So untuk masuk giveaway tu, hampa boleh tengok dekat description bawah. Aku akan letak link artikel untuk masuk giveaway tu. Dan ni ialah hadiah. Ha, nampak ada power banyak ni hadiah ni. Ha, so hampa boleh tengok dia punya artikel dekat description. Alright, so jom kita main Nioh. Dia pun tak, still in the room, ialah demo kan. Okay, question. So game ni aku tengok dia macam ala-ala Dark Soul, tapi dia set in Japan punya universe. Tapi dia punya main character macam Geralt Witcher lah, buat rambut putih tu kan. So tak tahu lah kan, kita main dulu macam mana. Alright, let's go. Okay, 60 fps lah. Okay, not bad lah. Dia punya apa nama, oh, grafik memang nampak macam jarak lah. Jarak macam nak sebut tak nama dia. Sesh. Oh, ada sulat. Okay, status menu, equipment, menu open, katana. Wow, jom tik. Itu apa tu? Oh, ni macam bonfire. Haha, macam bonfire Dark Soul. Tak cukup. Tak apalah. So jom fight Revenant. Oh, macam mana? Okay. Wow, mampu ya. Okay, aku rasa dia nak buat style Dark Soul juga. Macam dia nak buat macam susah kan. Oh, ni lah dia punya apa, Soul lah, Soul Retrieve kan. Galalo. Oh, kena. Oh, ui, dua kali mampus. Weh, dia sembuh aku, betul lah. Lah, kalau tak lihat aku malah hak lawan. Weh, hang buat kecewa boleh. Ajai. Weh, hang. Revenant ni aku rasa player. Oh, sebab dia ada dua apa. Tak apa, kita level 1. Ah, tak mahu. Dia. Nah. Tu. Ish. Ah, nak atas sekali ya. Tu dia.
Ai, boleh tahan susah ke ni? Yang ni macam, macam nak bagi aku mengamuk macam Daksu tu kan? Hidup balik lah tu. Memang macam Daksu lah. Daksu tu. Ui, ui, handuk main. Ui, ui. Sabar lagi. Ui, sorang-sorang lah. Kata semua tai. Pelak mesti. Ayuh, aku geram lagi ni. Awak banyak sangat tau game dia buat style Daksu ni. Ui, penat lah. Ui. Bawa hayun 2-3 kali lah, penat lah. Anak Adam. Oi, hoi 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 hoi. Susahnya. Aku rasa kena lebar dulu kot. Ada Nautis Soul kan. Memang macam Dark Soul. Penting kan? Penting. Oh, oh, ada skill. Oh, ada skill. Lah bau tau. Ah, guard. Nah, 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 ni parry. Okay. Oh, ada skill ninja. Oi. Okay, magic pun dah. Fire lah. Okay, jom kita sambung. Ah, kita ball pass. Apa nama? Level up sikit kan. Oh. Oi, penat, penat. Oi, penat. Ah. Oh, apa tak jadi. Oh, dah, soalan dah, soalan dah tak apa. Aku tak nak faham ni dia punya. Okay, ni kita simpan. Oh, okay. Kena hold. Menang pun. Oh, bawah nak cerita agak punya mana? Anak Arab. Wush, wush. Biru. Nah, ni, ni, ni. Change thing. Ooh, ooh, ini fun. Okay. Macam Daksu lah. Stamina naik lambat. Oh, nak adun. Oh, okay. Penat. Ay, penat. Ay, penat.
Woi. Wih, susah kok ini. Woi. Woi, woi. Sohan nak kenal lah. Nak abang. Change weapon. Naik quick loan. Naik weapon tu. Spear. Kata no lah. Kata samurai betul. Kata no move on no. Kena. Aduh. Hey, susah hal gini. Oh, dia kata lepas tu kena pergi ambil kutik soul balik. Aduh. Sebejik macam tak soul. Demo je pun lah. Tapi susah pun kan. Kita kena apa nama apa? Quick bakang sama. Rak. Okay. Tu dia. Wow, power. Okay, lock pendek lah. Boleh lah. Jom. Lah. Habis eh. Habis sul. Hei, rom. Main ni. Mampu lagi. Duduk bajet buat satu play tu lah. Tapi rasa gaya ni. Rasa gaya macam orang gaya. Nak cakap duduk tu ya. Mampu lah cepat sikit lah. Buat skok lah. Asyik dia dapat baju baru. Tapi macam tak function. Tak, aku nak ambil soul aku. Allah. Aduhai.
Spear lah. Dia lawan dengan spear kan adik. Eh, cepat. Ni saya dapat katana bawa. Okey, apa? Lawan musuh pakai spear dapat katana. Lawan musuh katana dapat spear. Wei, sabar ah, makan kuih. Makan kuih, makan kuih. Wei, biar aku makan kuih tu. Lai, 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 lai. Habis. Ha ni tak sabar. Noh, ambil ni. Oh. Wei, wei, wei. Ha, mana dah, mana dah. Tunggu, tunggu, buat apa? Hei yo. Hei, susah lho air ni. Ni atas ni dah apa? Oish. Macam mana? Haa, kau kapa? Ni ni, yeah. Boy. Yo yo, baik baik baik. Ambil tau mana? Mana apa? Ambil tau. Ui, ui, ui. Ui, sama. Ui, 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 tak nak lah. Kalau kuih dah habis. Ui, mel tu kau ni. Ui. Lari. Dapat apa tu, kuih balik tu semua. Okay, kau satu lah setakat episode untuk kali ni. Oh, demo pun dah jadi banyak part lah. Terpaksa sebab agak susah hari ni. Sebijik macam orang kata daksul. So jumpa next time. Bye, assalamualaikum. Tengok-tengok tu memang view dia sangat menarik lah. Memang tak bosan.